Saya nak bagi tahu kat anda, saya sampai jadi tersalah dah. Sampai saya jadi berdosa, tuan-tuan. Saya betul-betul, saya bagi tahu kat anda dah. Saya rasa ramai orang macam saya. Saya minta maaf lah. Sebelum saya cakap, saya minta maaf. Saya bukan gelak pada penyakit dok, saya tak gelak. Saya minta maaf betul-betul. Saya mula-mula ingat, tuan-tuan, saya betul-betul ingat konten ni konten orang-orang tu. Astagfirullah, saya bukan gelak pada penyakit lah, tuan-tuan. Saya salah saya. Saya hina, saya tak betul, saya terima, saya salah. Saya jahat. Saya jahat, tuan-tuan. Saya jahat, tak apa. Tapi mula-mula saya cuba untuk menjadi positif, tuan-tuan. Saya rasa, oh tak apalah. Mungkin bukan semua orang ada cara kehidupan yang sama. Ada orang diuji dengan cara yang berbeza. Tapi minat ni, minat ni ada kat semua orang. Jadi saya rasa bidak ni tak boleh lah kita nak berdidakkan bidak orang. Sampalah. Saya menangis, tuan-tuan. Saya menangis, nampak? Saya sedih lah. Saya rasa siapalah kita sebagai hamba dia nak berdidakkan bakat orang. Mungkin dia bidak kot ni. Dia boleh kot ni saja. Dia tak sihat. Dia tak apalah janji. Dia serodok. Dia buat konten dia. Tapi bila saya start naik, tuan-tuan, saya rasa berdosa. Saya rasa berdosa. Saya kawan elok. Dia hari lain boleh bercakap elok saja. Dia hari-hari tertentu nak buat manja. Dia pula, Allah, Rabbi, ya Allah, ya Tuhanku. Satu masa dulu saya cerita kat anda lah, tuan-tuan. Saya ceritalah saja. Satu masa dulu ni, hak pergi perang ni anak muda, tuan-tuan. Bukan anak muda makan fries, buat manja, comel-comel. Ini tak ada, tuan-tuan. Anak muda kita hak sanggup mati demi agama, bangsa dan tanah air. Penuh ilmu di dada tu. Pergi menuntut di sana. Pergi menuntut di sini. Belajar benda tu. Tolong orang ni. Buat baik kat sini, buat baik kat situ. Dia tak ada duduk makan fries saja, tuan-tuan. Jadi sedikit kerisauan lah terdetik di dalam hati saya yang hina ni, tuan-tuan. Saya bertanya kepada diri saya, andai kata ini merupakan kiblat baru kepada apa yang sedang berlaku, ya Allah, ya Tuhan, selamatkanlah aku daripada jalan ni. Kita tanya balik diri kita. Setiap kali kita nak buat konten ni, kita tanya balik diri kita. Untuk kita buat konten ni, sekurang-kurangnya sedikit lah sebanyak. Kita tak pandai. Kita tahu. Kita tak pandai, kita tak kerti. Kita bagilah satu benda yang boleh manfaat pada orang. Jadi orang muda ni kena sentiasa mencari ilmu. Sentiasa mencari benda baik. Sentiasa belajar. Sentiasa ambil tahu. Sentiasa peka dengan apa yang berlaku. Kita tak boleh dengan... Kita boleh berhibur, tak ada masalah. Dengan berhibur, tak ada masalah. Tapi apabila benda ini dijadikan satu trend yang perlu diikuti, semua orang nak buat konten yang macam ni, semua orang nak buat benda yang macam ni, oh kalau buat macam ni boleh jadi famous, oh buat kalau macam ni boleh jadi views banyak, dia bukan takat tu, tuan-tuan. Seperti saya ni sebagai satu brother burger di tepi jalan yang kira, yang betul-betul dah sering gagal dalam kehidupan, yang saya nampak anda boleh satu langkah lagi nak jatuh parit, saya cuma bagi tahu adik, ada parit kat depan, takat tu saja. Sebagai saya seorang hamba dan manusia ni, tiadalah apa bagus ke betul pada diri saya, saya tak suruh jadi ikutan, tak. Tapi cukuplah sekadar mana kita menjadi seorang hamba yang mampu memulangkan segala manfaat kepada orang lain. Rancak.